Hai semua, Assalamualaikum dan salam sejahtera. So hari ni saya nak review satu drone murah yang mana saya beli daripada Lazada. Drone ni dia nama dia Dron KY601S. So dia punya model KY601S. Apa yang saya pilih kali ni, kamera dia adalah beresolusi 1080p. Daripada review yang saya tengok, memang macam drone ni macam hebat lah. Tapi mestilah kita kena test dulu untuk kita tahu drone ni macam mana. So ini gambar rajah kotak dia, boleh lihat apa yang digambarkan. Nampak agak jelas juga lah, macam bateri apa semua. So ini kita cuba buka. Ini controller dia, ini nampak ini antena, dan ini tak salah saya ini button untuk apa, untuk berlepas dan landing lah. Ini mungkin kita pun tak pandai main drone kan, so ini kiri dan kanan, atas dan bawah kot, nanti kita cuba. Ini ruangan bateri, dia punya bateri 3A. Nanti saya letak bateri, kita test, baru kita review lagi. Dalam bahasa Inggeris, instruction nanti kita baca lagi, okay? Dan ini dia, saya pilih yang berwarna hitam. Oh, ini sublet dia. Betul yang tadi tu apa ya? Ini dia punya. Boleh lipat ni ke atas. Kita check bateri, on off. Dah boleh on. Wow, hebat. Untuk kamera nanti ini kipas dia. Saya dah cuba on, boleh on. Okay, ni ruangan bateri dia. Saya tak tahu nak buka macam mana. Buka macam ni. Okay, ada dalam ni bateri dia. Alright. So ini untuk cucuk, kamera lah, saya bayangkan. Okay, saya pun tak tahu, saya tak pandai. Ini pun ada menu yang lebih panjang daripada dia. So nanti kita akan baca lebih lanjut dan kita akan cuba terangkan. Terang. Nah, you know how to play, right? Wait, go behind. Turn on first. Turn on. Wait. Okay, go. Press once only. Don't press that one anymore. Go. Hey, play properly. Is that free?